Aku tahu ramai tak suka tengok aku kat Trolala ni. Sebab ada orang komen kat bawah cakap tukar host lain lah. Tak nak tak muka dia ni. Siap kau. Dan aku pergi menyampah tadi ada orang cakap aku tiru show Nara TV. Nova, I call you back. Episode keempat. Nara TV. Mana dah kita tiru. Kita ni original. Kita semua fikir sendiri tau. Show semua nak macam tu macam ni. Sampai orang tak terfikir pun. Orang nak gelak tak gelak itu suka tidur orang lah. Tapi aku tak tiru orang lain. Haha, episode ke-9. Trolala. Hadiah. Semua orang suka hadiah. Tak kisahlah adik ke, boyfriend ke, mak ke. Semua suka hadiah. Dan orang bagi hadiah selalunya apa yang orang tu idam-idamkan. Dan hadiah tu kalau lagi mahal, lagilah orang suka. Tengok video ni. Apa dia ni? Ya Allah! Ni apa dia ni, Mira? iPad lah! Mira! iPad tu mesti mahal. Siap ada cover ni, tak buka lagi. Power-power kawan yang bagus. Oh, dapat buku agama. Ya, okey lah tu. Video ini mengisahkan tentang kawan seorang perempuan ni bagi hadiah iPad. Tetapi hadiahnya ialah iPad pendakwah. Tapi baguslah, walaupun kawan dia sarkastik, tapi bahawa kawan dia ingin membantu dia ke jalan yang benar. Dan buku itu pun cukup menginsafkan malam pertama di alam kubur. Tapi aku respect kawan dia ni sebab berjaya buatkan hadiah tu nampak... Apa orang cakap? Authentic. Yes, authentic. Pandai cameraman. Baik sangatlah nak bagi iPad. Mira pun tak terbeli. Dan kawan-kawan macam ni lah yang kita perlu untuk membawa kita ke jalan yang benar. Ini kalau macam budak-budak zaman sekarang ni, bagi hadiah ke awek, mestilah naik limo lah, pegang bunga besar-besar lah. Come on lah. Kata nak jadi imam kepada isteri yang tercinta. Imam muda. So this is my first book from Mira. Malam pertama di alam kubur. Tapi apa-apa pun, kita haraplah perempuan tu membaca dan menjadi seorang yang bertakwa. Ben tak ada awek lagi. Boleh lah. Cun kot awek tu. What is your name? My name? Yes, asshole. Your name? My name is Obuvuevuevue, Enyetuevuevue, Ubemugwem, Osas. I mean, what is your name, asshole? Obuvuevuevue, Enyetuevuevue, Ubemugwem, Osas. Nama Mama Afrika ni ialah Vivivuevuevue, Osas. Nama dia aku tak tahu lah berapa patah perkataan, tapi sebut pun tak boleh weh. Ini membuatkan aku terfikir. Nama orang Afrika memang macam tu ke? Tapi sebenarnya Mamat tu memang unik nama dia. Dekat Afrika ada seorang je. Sampai orang yang interview dia pun dari Afrika. Tapi dia pun tak faham nama dia kenapa panjang macam tu. Kosas. Tapi possible tak aku sebagai seorang Melayu untuk baca nama dia? Kita cuba. Uvuf wev wev we on ye ten yev wi uwi mum wem Osas. Uvuvuevuevue onyevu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 
nama panjang-panjang ni. Lagi-lagi mak bapak moden sekarang ni. Nama nak panjang berjeler. Okey, aku akan bacakan nama paling panjang dalam Malaysia ni. Nur Fatinia Tariah Karimah Farwiza Zahabiah Syahirah binti Arul Anizam. Ini baru nama yang terpanjang. Ini belum nama yang pelik-pelik. Lagi-lagi nama kampung nak diinggeriskan. Saudah nak jadi Sedi, Nadirah nak jadi Nedi, Salimah nak jadi Sally. Tengok, semua nak diinggeriskan juga. Nama aku, Abang Trolala bertopi berjesi. Kak kira semua berapa? So berapa? Ah, caw lah guys. Nak rap pula bagai. Video ini dah viral di serata dunia. Makcik rap god. Korang mesti ingat Eminem is rap god. Tapi sebenarnya ada lagi god daripada Eminem. Lagu yang makcik tu nyanyi ialah lagu rap god daripada Eminem. Ada satu part dalam lagu rap god yang telah mencetak rekod sebagai part paling laju sekali rapping dia. Dan Eminem. Eminem. Yes. Okay. Eminem pun tak dapat nak rap laju macam tu. Dan sekali lagi aku nak mencabar diri aku untuk rap lagu Rap God. Ah, semanding mengen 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 Susah betul nak tahu siapa yang menang, Mamat Malaysia ke atau kat makcik Vietnam. Tapi tak apa, kita akan bawakan Eminem. Eminem untuk datang buat judging.
Apa sebab rambut putih macam ni kau ingat aku Eminem ah? Mamak tadi tu hebatlah. Eminem bagi pemenangnya kepada yang Vietnam tu menang. Sebab kau tengok aku Eminem kot. You guys. Baik, itu saja Troll Lala untuk minggu ini. Kita ada pengumuman penting untuk korang semua. Troll Lala dan Buruk Cantik akan collab untuk satu episod khas hujung tahun ni juga. Kami akan review 10 video viral Malaysia yang paling viral bagi korang. Jadi make sure korang komen kat bawah berserta video yang paling viral dekat Malaysia tahun ni. Dan make sure bukan video gaduh, isu racism atau benda-benda yang tak best. Aku nak benda yang kelakar. Dan nanti hujung tahun kita akan tunjukkan korang video-video yang kita dah pilih 10 yang terbaik. Jadi korang komen video paling viral yang korang tengok. Bukan aku tengok, korang tengok. Dan make sure korang subscribe Finger Studio sebab kita ada banyak video best-best. Macam 2 video ni. Tak ada 3, tak cukup. Bagi mereka yang tertanya kenapa kita pakai green screen. Tengah renovate bro, banyak duit. Masyuk. Baiklah, kita jumpa minggu depan. Aku lagi pantai kejap eh. Duh, lelaki bodoh.